Assalamualaikum dan salam hormat. Semasa tiga bersama saya, Sahih Samsudin. Susulan kemalangan menyebabkan seorang remaja melambung ke atas bumbung bengkel selepas motosikal ditunggangnya dirempuh kereta dipandu lelaki khayal dadah di Jalan Kampung Permatang Piah, Pak Badul, Kelantan. Mahkamah Bacut mengarahkan pemandu kereta berusia 36 tahun direman 4 hari hingga Sabtu ini bagi membantu siasatan. Perintah reman dikeluarkan Magistrate Muhammad Fauzan Muhammad Suhairi dalam kejadian tengah hari semalam. Wan Muhammad Sabarudin Wan Zakaria, 19 tahun, patah paha kiri dan tangan kiri akibat kemalangan. Insiden itu turut membongkar kegiatan penyeludupan dadah oleh pemandu kereta apabila polis menemui heroin dan 102 biji pil kuda. Pemeriksaan urin terhadap suspek mendapati positif syabu termasuk mempunyai 7 rekod lampau berkaitan dadah.